Judin Rahman masih sayangkan UMNO dan tidak berhasrat bertanding mewakili parti lain menjelang PRN di 6 negeri. Sebaliknya, jika rayuan penggantungannya sebagai ahli UMNO ditarik balik, bekas ahli majlis tertinggi UMNO itu mahu membantu jentera parti dalam kempen PRN. Terdahulu, media melaporkan bekas ahli Parlimen Pasir Salak itu mengemukakan rayuan terhadap penggantungan keahliannya selama 6 tahun dan mahu kembali aktif dalam parti itu. Tajuddin berkata beliau berharap rayuan penggantungan keahliannya segera dibawa ke MT UMNO untuk pertimbangan kerana menurutnya parti itu masih disayanginya dan ingin menyelesaikan isu berkenaan secara baik. Bagaimanapun, Tajuddin berkata beliau bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan, malah tidak akan berputus asa dalam perjuangan politik termasuk cuba aktif dalam menggunakan platform media sosial.